Ni mujur kita mari masjid ni sebagai kafarah menghapuskan dosa atau menahan bala Allah dari langit. Keliling kita maksiat, tapi kita masih lagi berhimpung di rumah Allah. Mudah-mudahan sebagai kafarah warga Kuala Lumpur yang banyak mengerjakan dosa. Betul tak? Dan atas sekalian keluarga Nabi dan sahabat dan yang mengikut mereka itu dengan kebajikan hingga hari kemudian. Sahabat Nabi ini, keluarga Nabi ini, siapa yang beriman kepada Nabi, dia selamat. Keluarga saja tidak selamat. Nampak? Yang kata aku keluarga Tok Guru, aku anak saudara Tok Guru, tak jadi apa. Toki kita pandai silap, dah kita tak belajar pandai. Cucu tak pandai. Ha. Tokimu je gagah, mu tak gagah. Oh, ajar saya taekwondo, black belt. Ha. Dah mu belajar tak? Dah. Saya belajar matematik gitu. Ha, dah gerak cerita. Sebab tu keluarga Nabi yang beriman dengan Nabi je selamat. Keluarga Nabi yang tak beriman dengan Nabi masuk neraka. Dalam hadis yang selalu kita baca, al jannatu lil muti' walau kana abda abasyia. Al jannatu lil muti', syurga itu untuk orang yang taat pada perintah agama. Nampak? Walau abda habasyia, sekalipun hamba, lagi pula hitam legang kulit. Kalau hitam kulit pun tapi taat, syurga. Wan naru lil asi, neraka untuk orang yang tidak taat agama. Walau sayyida qurasyia, sekalipun Tok Said, keturunan Tok Said, faham tak? Keturunan Tok Said, Bani Hashim, Bani Abdul Muttalib, keturunan hebat. Lagi pula Quraisy, nampak? Ha. Kalau begitu tak taat dalam neraka. Batu sahak keluarga Nabi ramai masuk neraka. Kerana tidak taat. Kita ni bangga. Tok Guru ni dua pupu aku. Orang ni dua pupu. Orang ni pak saudara dah. Biar kita yang baik. Baru selamat. Nampak? Ha. Kata pepatah Arab, laisal fata man qala haza ana, haza abi. Walakinnal fata man qala ha anaza. Tidaklah anak jantan mereka yang berkata bapakku pandai, tokiku kebal. Hang. Ha. Tetapi anak jantan yang sebenar, inilah aku segala-galanya. Ha. Ni nak cerita pasal ramai orang mengaku dia keturunan Rasulullah. Nah, hebat dia. Tapi orang ngajar kita hadis Nabi, muka dia tak ada. Tak mari. Dia pergi cari makan kedarah. Tak balik rumah lagi. Tak solat, tak semayang. Masuk neraka mu. Walaupun mu bapak saudara Rasulullah. Dalil tu, Abu Lahab, Abu Jahal, keturunan Quraisy, Arab yang comel, tapi lawang Rasulullah. Anak beranak duduk dalam api neraka. Neh, bak kita tak boleh tumpang orang. Akhirat kita-kita. Atas dunia boleh tumpang. Kita kaya. Bini kita miskin. Kita kahwin kan? Dia tak ada kereta. Kita suami ada kereta. Kita nak naik kereta, bini kita boleh naik? Bolehlah naik tumpang. Hang, takkan tak boleh tumpang bini kita kan? Kita miskin, kahwin dengan orang puan, kaya. Dia ada rumah. Kita boleh tunduk rumah tu. Bolehlah tumpang rumah bini kita. Tu dunia. Akhirat tak boleh. Tak usah kata orang lain. Ayah kita tak boleh tolong kita akhirat. Kita balik tengok ayah kita rebah motosikal. Nak tokak dah, dah gok dah, rebah. Faham? Kita pun berlari akak. Siang kayuh. Nak? Ha, luka di tangan-tangan. Akhirat, siapa yang tengok ayah dia, bapak dia rebah, dipijak oleh manusia di padang mahsyar, dia tidak akan layan. Itu cerita akhirat. Kerana masing-masing nafsi-nafsi. Tak ada hal apa lain. Atas dunia kita tengok orang mari ragu, bini kita gelang, kita kejar, kita gocok, kita katok. Pasal apa? Kita rik gelang bini kita. Ha? Di akhirat, bini kita dipijak oleh orang ramai, keluar tai, kita tak layang. Bini kita kata, apa? Apa? Porah. Ada masa. Faham? Ha?
Go to hell, kata. Pasal apa? Semua tidak akan tolong menolong pada hari kiamat seperti dalam dunia. Yauma yafirru mar'u min akhih. Tuhan cerita dalam Quran. Pada hari kiamat nanti hebatnya manusia, seorang itu lari dari saudaranya sendiri. Nampak? Saudara kita, kita lari. Wa ummi wa abih, betul tak Tok Imam? Mak dan ayah kita lari juga. Mak ayah kita tengok kita lemah dalam peluh, tak ada layang. Seorang je akan tolong kita. Hak lain tau. Kita jumpa Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa. Lima orang Nabi jawab, nafsi, nafsi. Hari ini aku dengan Tuhanku, tiada masa dengan urusan orang lain. Seorang saja yang akan tolong, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila kita minta tolong, Nabi kata, ummati, ummati salimha. Nampak? Sebab tu kita kena kasih Rasulullah lebih daripada mak, daripada diri kita, daripada anak, daripada bini, daripada segala manusia. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilahi min nafsi wa min ahlihi wa minan nasi ajma'in aw kama qala. Kamu tidak beriman melainkan aku dia lebih sayang daripada diri sendiri, daripada mak bapak dia, daripada anak bini dia, daripada sekalian manusia. Kerana aku seorang akan tolong kamu di hari padang mahsyar yang sangat hebat nanti. Segala Nabi tak mampu tolong. Dan Nabi Musa tak boleh tolong. Menteri besar lagi tak boleh tolong. Nabi Nuh tak boleh tolong kita di padang mahsyar. Esko lagi tak boleh cetong. Faham? Ha, kena ingat. Sebab tu Nabi Muhammad, kalau dia kata A, kita kata A. Dia kata B, kita kata B. Jangan berani lawan. Nampak? Sebab tanah ni, tanah Ulu Kelang ni, tanah Nabi Muhammad ni. Tanah Ulu Kelang ni, tanah Malaysia ni,